I feel like Mike Jordan, give me the rock and I'm scoring. Ay, came from the bottom, that's foreign. I swear that I'm up for the sun in the morning. Oof, ay, I gotta flex. I need a Nike bag, give me the... Hai Maskulin. Okey, jadi hari ni sebelum kita nak berlari ni, Alif nak tunjukkan korang semua 6 pergerakan untuk panaskan badan sebelum berlari. Jadi, jom kita